nostalgic dan banyak sangat heritage-nya ialah di sekitar Coliseum, di sekitar kawasan Coliseum, dan tidak kurang menarik perhatian. Jadi ini park ataupun dataran yang dipenuhi oleh pokok-pokok besar begini. Hari ini hari Sabtu, jadi ramai lah orang duduk kat sini. Silap lah, patutnya tambah hari Senin ke Selasa ke Rabu tu kan. Tak je. Meramaikan yang ahli jemaah yang dah ramai. Okey, kita sambung balik. Saya masih lagi di bangunan keruntuhan di sekitar Coliseum. Kita sambung balik. Music is nice. Someday